Assalamualaikum guys, selamat datang ke YouTube Ismi Irsyad. So hari ni kita nak buat apa? Kita nak ambil gambar dekat Tamarin Square menggunakan Sony A6400 ni. Untuk video unboxing aku dah upload dekat TikTok, so korang boleh tengok. Ini video dia. Hari ni kita nak upgrade Sony ZV-1 ke kamera yang lebih bagus. So kita dah sampai ke Loyan. Okay, jom kita tengok kamera apa. Kita masuk, jom. Biasa ada. Sony ZV-10 ada. Kesan. Okay. Okay guys, kita orang dah siap payment untuk Sony Alpha 6400. So ini dia Sony Alpha. So jom kita unboxing. Dia yang happy tau. Kita tengok. Ya. Jeng jeng jeng. Ui. Nice gila. So far dia punya design macam ni. Nanti kalau korang nak tengok lebih lanjut, aku akan buat video baru. Kita sudah berhabis duit dekat sini. Harap kamera ni sangat membantu lah. Cantik gila guys. Nampak? Nampak? Mama sedang mencuba kameranya. Cantik. Receipt sudah habis ya? Ada, sudah ada. Thank you bang. Thank you. Okay guys, kita dah beli, so jom kita balik. Unboxing Sony A6400. Okay, first of all, video sebelum ni aku dah trade in Sony ZV-1 aku dengan Sony A6400. Sebabnya Sony ZV-1 tu dia fixed camera, so aku nak yang boleh attach kamera. So inilah antara pilihan aku, Sony A6400. So korang boleh tengok video sebelum aku pergi beli Sony ni. So hari ni kita nak review sikit, sekali lah dengan unboxing. Okay. Kita buka dulu. Tengok. Alright. Okay, yang pertamanya kita akan dapat kamera. Ini dia kamera dia. Nice gila design dia. Lepas tu kita akan dapat juga charging cable apa semua ni. Lepas tu dia bagi strip. Ada lagi USB. Lepas tu ada bateri juga. Ada berapa buah bateri ni? 2 buah bateri. Lepas tu dia bagi free gift SD card 64GB. Inilah SD card dia 64GB. Ini free tau dia bagi. Lepas tu aku add on charger untuk bateri. Inilah charger bateri dia. Sebab apa tau, kalau nak charge terus ke kamera agak susah. So kalau kita charge bateri saja, mudahlah. Sambil kita tangkap gambar kita boleh charge juga. So ini dia punya charger. Dah je masuk je bateri kat sini. Lepas tu nanti boleh charge. Pegang macam ni, dia tak berat sangat tau. Ringan gila. Okay. Okay, kat sini ada function-function macam auto, manual, video. Ni kalau korang pandai kamera, korang tahulah apa function-function ni. Okay, buka penutup lens dekat atas ni. Lepas tu kita try on. On-nya tarik je macam ni. Okay. Untuk kamera ni korang boleh zoom in dengan zoom out. Tengok macam ni. Zoom in, zoom out. Pusing je atas ni. Korang tengok jelas gila. Ini kalau nak buat vlog, nak bergambar memang lawa ni. Dia juga flash. Jadi kalau tangkap gelap-gelap ke, nak lebih jelas, boleh pakai flash ni. Sini ada flash dia. Tu korang boleh attach apa-apa macam mikrofon, letak je kat atas ni. Sebab tepi ni ada untuk attach mikrofon ataupun lighting tambahan lah. Tengok tu. Ada 3 USB port, 1 audio jack. Okay, kat atas kamera ni juga ada viewfinder. So kalau korang nak tengok daripada sini, boleh lah. So tangkap gambar, tengok daripada sini, boleh nampak guys. Dia punya apa, screen ni boleh tarik tau. Boleh tarik macam ni.
uh, So masih nice. So korang boleh adjust lah. Kalau korang buat video ke apa, korang boleh tengok nak buat macam ni. Lepas tu boleh tarik juga sampai ke atas macam ni. Oi. So kalau korang buat vlog, korang boleh tengok muka korang sendiri. Tengok. Tengok, korang boleh nampak dekat sini muka korang sendiri. Depan ni pula ada macam-macam button. Contoh macam button ISO, display, lepas tu play, lepas tu button delete, FN. Ada apa lagi? Focus. Lepas tu untuk flash. Macam-macam lagi guys. Okay, kita dah siap pasang strip. Korang tengok. Dah macam professional photographer guys. So boleh tangkap gambar nanti. Letak je macam ni. Jadi kita nak tengok hasil Sony A6400 ni, dia punya kualiti dia macam mana, hasil videonya cantik ke tak. So kita dekat Tamarin Square sekarang. Tada. Okay, let's go. buat lock kan.
record dia pula. Kita tekan butang record. Tepat merah. Tempat merah. Okay guys, kita ada masalah. Bateri habis pula. Aku lupa untuk charge lah guys. So dah tak banyak gambar, tapi adalah sikit-sikit gambar. Korang boleh tengok hasil. Okay guys, so ini dia punya hasil recording dia. Ini 4K 50 fps.
So macam mana, okey ke tak? Suara okey ke tak? Dengar ke tak? Okey lah. Jom kita tengok mana-mana hasil dia. Jom. Okey, audio dia okey ke tak? Sebab ini kita pakai built-in mikrofon sahaja. Sampai sini boleh dengar ke tak? Boleh dengar? Hello, test suara 1, 2, 3. Okey, itulah audio dia. Setakat mana dengar. Lagipun sini kuat tau. Ini kuat. Lepas tu tengok dia fokus ke subjek ke tak? Okey.